English Language Quiz. So, klik pada tulisan tadi dan akan dipaparkan seperti ini. Okey, dan juga disertakan attachment. Klik pada attachment yang telah diberi. Dan akan keluar paparan kuis yang diberi ataupun assignment yang diberi. Masukkan nama penuh menggunakan capital letter. Klik next. Kemudian jawab semua soalan yang telah diberi. Untuk bahagian ni, kamu perlu baca dan rakam suara, kemudian muat naik rakaman suara anda. Klik add file dan pilih file rakaman suara tadi dan klik upload. Setelah selesai, bolehlah tekan tanda submit.